Sediakan mangkuk yang sesuai untuk masak nasi ni. Jenis macam seramik paling win. Paling bagus ikut je saiz servis korang sendiri. Macam mangkuk ni boleh masak untuk 2 orang. Kasi basuh bersih dulu. Manalah tahu ada lipat-lipat kat mangkuk korang tu. Okay, beras ya. Okay, ikut sekatan beras untuk servis korang macam biasa. Okay, lepas tu isikan air untuk basuh beras macam biasa. Air jangan lagi hangat, nanti terkeluar pula beras ni. Okay, bilas kasi bersih supaya kotoran betul-betul hilang. Kalau korang boleh nampak kat dalam ni banyak mayonnaise. Tak boleh tunggu ikan nanti hilang pula terus korang. Jadi kalau boleh tutup air Masak guna untuk elakkan kebanjiran. Air basuhan ni kalau korang nak simpan boleh buat siram pokok ke, basuh motor ke, basuh lantai ke. Aku pun baru perasan banyak air aku bagi kena ubah pada guna air juga. Okay, kemudian basuh pula dengan air yang lagi bersih. Biarkan air bertapis ni untuk buang air basuhan guna air paip tepi. Sebab biasa air paip yang datang direct dari rumah ni kotor sangat. Jadi kita basuh pakai air filter. Okay, eloklah bilas ni betul-betul. Kalau kita basuh betul-betul, korang pun ada penyakit batuk ni boleh kurang banyak. Okay, tak habis lagi cerita Okay, sekarang bilasan terakhir ni guna air bertapis pula. Okay, proses basuh ni rumit sikit tapi tak apa kawan. Kalau jadi sakit tekak ke batuk ke lagi panjang cerita nanti. Okay, air ni korang kena sukat betul-betul sebab ini air untuk masak nasi, bukan air basuhan. Okay, tips ni untuk korang yang tak tahu, tinggi dalam beras tu sukat boleh guna jari. Kemudian dari permukaan atas berat tu samalah tinggi dengan jari kita tadi. Okay, tapi kalau nak lebihkan air pun tak apa sebab masa masak nanti air akan meluap. Okay, kita check finalize. Okay, prepare satu pinggan lagi untuk lapik bawah bangkuk tu. Okay, jangan lupa basuh. Fungsi pinggan ni untuk kita nak pegang mangkuk tu senang dan untuk takung air yang meruap. Okay, dah ready? Jom kita set kat microwave pula. Sekarang kita tengok setting untuk microwave ni. Microwave ni jenis basic je.
biasa masak pakai setting medium high. Okay, jom kita start. Okay, masukkan mangkuk tadi. Okay, kasih tengah-tengah. Okay, timing ni korang boleh try 15 minit dulu. Kalau tak cukup nanti 20 minit. Okay, buat 15 minit. Kalau tak cukup masak nanti tambah je lah lagi 5 minit. Lebihan minit yang mana kita perlu tu Okay, nak tunggu lama sangat, kita skip proses tunggu. A few moments later. Okay, jom tengok macam mana hasilnya. Okay, ini contoh nasi yang dah masak. Okay, kalau korang tengok nasi tu jangan terlampau basah atau terlampau kering. Tengok nasi ni dia tak ada melekit, dia tak betul Jadi nak cerai pun senang je. Dan dia tak melekat dekat mangkuk tu. Okay, korang cubalah sendiri, tengok hasil korang nanti macam mana. Okay, tips yang penting, suhu dengan timing microwave tu paling penting sekali. Okay, sekian saja. Selamat mencuba dan selamat makan.